Apakah kali ini ada kemarau yang panjang untuk Gul dan untuk Nur Sofia? Hello, my friend. Ataupun masih lagi. Jeng jeng jeng. Jeng jeng jeng. Baik Alan itu berbuka dengan roti John esok. Hah? Taklah, roti John tu Haikal dia masak, dia buat sendiri. Mancung, tak payahlah Mancung. Kalau Mancung nak sangat, belanja pakcik dekat Shangri-La Hotel ke, kan? Best bukan tak? Pakcik, tu daging wahyu. Ah, daging wahyu RM600 tu. King crab. Itu dia. Ha, nak sangat, kan? Ha, geram aku si Mancung ni. King crab lagi. Jadi kat Access Power Bank. Power Bank ni kira dia. Dan macam kepala pergi. Aikal dia pandai masak roti John. Takutnya Aikal lanjut roti John. Haa? Macam dia tahu? Dia masak tu tebal-tebal John. Pakcik, tengok pakcik nama Digi. Mana? Nama Digi. Nama Digi. Digi Opa Cino. Ini Mancung ke Opa Cino? Opa Gundam style. Bila nak jumpa yang power-power macam tadi, eh? Jangan minta, Manci. Eh, tadi kita menang lawan power tu, eh? Menang? Tak sangka kita boleh kalahkan diorang yang ada rank-rank tu, kan? Eh, Putiana, jangan ada title, Diana. Kira ada title. Ada title, cok. Keluarlah. Cepatlah, skill 2 cepat. Skill 2 please. I am only a shepherd. Meow. Nak main. Pikin kau. Meow. Baik-baik Mia, pakcik. Oh, Alah pakcik, tak pasti ada iritil kat belakang, tak nampak. Acik Kedah apa khabar? Sihat ke? Alah, first time lah pula kena bantai dengan iritil, tiba-tiba habis. Sekejap ya, pakcik akan cuba ya. Apa? Awal lagi. Itulah cuma. Kesuk pakcik tadi. Eh, miau. Tembak miau. Padu lagi. Apa dekat atas, eh? Allah. Lajunya dia punya tu kejar pak cik. Oi miau. Macam tu ya dia kerja dengan kita miau. Baru sembuh dari COVID, Allah. Bawa berehat ya. Ah, pak cik cucu dah tidur dah. Dah tidur kekenyangan. Kekenyangan sebab apa? Oi, dua mati cok. Kita ni geng-geng dia. Jangan. Orang di sini tu. Tolong. Mio, kita pergi kat dorang lah, Mio. Nanti senang pakcik nak ulti. Eh, jom kita pergi ramai-ramai. Ulti senang sikit. Mio! Tu ya, pak cik dapat. Dapat ni, suruh pak cik bantu yang mana yang mampu. Ada dekat tu. Oi. Miau. Balik miau. Lari. Eh, boleh je pak cik ni. Tolong kawan. Darkness is the right hand of the light. Enemy has been slain. Let me go.
makan tu boleh berubah. I am only a shepherd. Cepat. Oh, sing ki ha ma, sing ma, sing wan, sing wan sama. Bagi dia nama. Hai, nice pakcik. Terima kasih. Nice you too. I am the chosen one. Okay, dekat atas tu okey tak tu? Ada pakcik ada hati. Tapi takkan nak pergi sana. Jolah. Mio ada ni tak? Dorong set. Cepat. Killing spree. Oh. Meletup. Mantap lah macam ni. Itulah kita kena tolong. Lagi tak tolong siapa lagi nak tolong kita sini. Sini pula. Holy light grant me victory. Dia orang dia tak kata mimik pula. Itulah dia datang mid pula. Dia dapatkan dia punya ni. Ui, ada kat bawah ni. Eh, mak pakcik. Aduh, dia dapat pakcik dulu, cok. Pandai dia bunuh pakcik dulu. Tentu, iya. Eh, beri ni. Sekejap, dia datang. Kat mana tu Miao? Miao pun terciduk tadi kan? Tak adalah, dah report. Kita pergi dekat Turtle lah. Turtle nak habis tu. Ui. Ui, terbaik lah bateri. Terima kasih. Boleh bunuh cok. Ke bawah Miao, jom. Jangan. Kenshin. Ready Kenshin. Ah, dia tengah tu. Boleh bunuh. Oh, pakcik dah ulti. Pakcik dah ulti. Tak dapat pula. I am only a shepherd. Don't worry. Save in the holy light. 23 cong. Dah, ada dah. Pakcik, nyawa. Mana pakcik? Miao. Pak, tak marah. Ini pakcik kan kerja. Nak marah apa sayang? Main game ni bukan benda yang tak elok. Dia kan tengah, pakcik kan tengah kerja. Pakcik kan kerja dengan Muntun. Pakcik dapat duit. Nanti kalau Muntun bagi pakcik kuih raya, dia juga seronok. Macam tu. Arun cakap tak marah ke? Tengah kerja ni. Pakcik tolong Muntun pushkan rank pakcik. Rank dia. Makan iri tu. Alamak. Lari iri tu. Okay, get ready. Ambil. Lama. Lari cok. Ya Allah, kaku. Hai Daniel. Hai pakcik. Hai. Digi buka hati lah. Tak boleh nak stand. Oh cok. Cantik dia buka hati je tu. Dapat tahu. Is the right end of the light. Ya baik, pakcik datang jap. Tunggu sekejap. Ni ada digi ni ha. Allahu akbar.
Dia tahu lah, cok. Dia akan bantai dulu Estes, cok. Cepat, cepat. Alamak. Cepat, kejar. Oh, jelas dia. Yo, Miao, kita kena sama, Miao. Jangan biarkan pakcik kesorangan. Sama-sama. Cepat, Kenshin. Iritil tu, belakang sikit, belakang sikit. Boleh tak tu? Kenshin, oh, belakang sikit. Oh, ada digi, ada digi. Ya, oh. Okay lah, dia berani ni, dia ada gigi. Itulah dia. Love others as love. Kalau dia direct tu boleh tak? Tak tahu kau? Siapa dapat tu, Jok? Dia dapat? Ni ada Valir tadi tu rasanya. Ada lagi lagi. Pergi lagi. I am only a shepherd. No. Cepat. Ini dulu lot dulu. Lagi lot. Jom. Bathe in the holy light. Ah, dia orang tu dah sampai. Itulah dia pakcik sekarang PES famous, ah, mobile famous. Mainlah PES. Iya ke? Okey, pakcik akan pergi masak PES ayam. The chosen one. Jom, Miao, kita terjah tempat lain. Nak tak? Kat mana lagi? Mana-mana je lah. Ah, dekat GTG tu pun. Jom. Ini sini. Jom, masuk. Ada berubah dia tu. Wih, boleh hidup dia. Balik. Cepat, bagi nyawa. Oh. Ya. Cepat. Oh, minik. Ya, cepat. Tadi minik. Minik wipe out terus cok dah. Mana minik aku ni datang lambat sangat. Aduh. Cepat datang. Cepat datang. Cepat, tinggal satu je. Your team destroyed a turret. May the holy light be with you. Bensin ni ada je kat situ, Xbox dia. Ya, gini. Oh, terkejut cok dia orang. Kejut dulu tu. Dah live punya roket. Okay, ada lock. Yelah, good lah. Jangan terlepas lagi, cok. Cepat sikit. Buat kerja. Jom. Okay. Ah, tu 48 tengok kita, Jok. Gila lah. Terima kasih korang. Bagi like boleh. Welcome to our stream. Welcome to my stream. Wait, tunggu. Jangan lupa Subscribe.
tu. Ambil lah. Banyak sikit nyawanya. Penuh. 25 je tak lah, tak jauh. Punya Arnak tu telur gigi ke? Cepat jom. Pakcik tak ada nyawa, tak ada mana ni depan pakcik Alti, pakcik balik. Holy light will grant me victory. Tak, pakcik tahu. Pakcik jangan guna skill dia kat mana. Error kat bawah. Dia guna skill dia kat sini. Ha! Nah. Fucking gigi. Itulah gigi dia. Ni pakcik ni mana tu? Pakcik balik jap, cok. Okay. Dah habis mana lah. I am only. Go back, go back, turn back, turn back, turn back, turn back. Jap, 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 jap. Pakcik jom. Mat main jom. Laju sikit. Okay, masuk, masuk, boleh masuk. Holy light will grant me victory. Jap, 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 jap. Ke belakang sikit. Diorang dah, dah start ke belakang ni. Eh, tak. Telur dia. Woi, woi, woi. Main dalam bahat. Eh, banyak je dia punya tu. Semua kerja aku, Syok. Metal on. Terima kasih korang. Tolong ayah please. Baik, baik. Nanti pakcik ayah ya. Yeah? Untuk mancung. Semua boleh. Marah siapa ni. Adalah, adalah, adalah. Ah, balik dah. Tahanlah sakit ni. Telur dia ni. Aku kena buat Athena. Athena. Baik, pakcik tengah buat. I am the chosen one. Lot, lot. Alot lah. Jom, jom, jom. Oh, last. Oh. Sini, sini, jom. Oh, tak. Tidak. Love others, love yourself. Masuk, masuk, masuk. Jom, masuk, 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 masuk sini, masuk sini, masuk sini. Is the right hand. Mana Mia? Oh, masuk situ. Dorak, dorak kat situ. Ha, perang. Ha, dia dah kat perang. Dia tak kena gitu kan. Ah, itu makan dia. Ah, itu makan dia. Boy. I am only a shepherd. Agak meresahkan ya. Eh? Korang tak expect kita dekat situ tadi. Betul-betul. Oh, oh, bahaya Tuhan. Boleh tak tu? Boleh tak siapa nak jadi tolong tukang ni? Alah bang, jomlah baliklah. Pakcik mana dah habis dah cok. Alamak, mana dah habis, Jok? Boleh kan? Macam mana dah habis ni? Boleh kan? Mana tak ada lah, Jok? Boleh kan? Mana dah habis tu? Boleh kan? Mana cuba habis? Salah kenal. Terima kasih, Adlan. Masuk, masuk, masuk. Baik, boleh masuk. Skill pakcik dulu. Ah, itulah dia. The right hand. Enemy has been slain. Itulah dia, digi, digi. Tak ada gini. Ling, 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 ling. Bagi nyawa, Ling. Bagi nyawa, Ling. Pak, jangan bagi ikan hyper kita kejar tergulik eh. Kita kena menjaga hyper kita eh. Sebaiknya. Monster kill. Well played. Uy. Aduh, menanglah.
Makarini Makarimi Ismail. Terbaik. Victory. Ramai dah pula tengok pagi-pagi ni. Aduh. Expert Wingman, pakcik orang kanan yang terbaik. Terima kasih, terima kasih. 10,000. Weh, banyak pula duit pakcik. 10,000. Pakcik dapat duit lagi lah. Gila lah. Ha? Kenapa ada orang ni? Tak ada siapa nak sentuh pakcik. Itulah anak khas. Pakcik duduk belakang-belakang. Tapi pakcik kena jaga betul-betul pakcik punya link. Haa, itu dia. Wah, macam main stash lah kali ni. Main stash lah.